Action. Cerita dulu pengenalan dulu. Ini adalah bahan-bahan yang diperlukan. Macam life set lah. Kita ada needles, kita ada scissors, kita ada knife. Okay, jap, kita ada apa ni? Apa scalper? Apa nama scalper? Hidung, tepat, tarik hidung. Scalp. Forceps. Okay, now ambil newspaper. Newspaper. Mana yang glow tu? Ambil lah glow. Wrong lah. I'm the one. You. Masuk semua, masuk semua. Hidup lagi. Berapa banyak tu? Dua je lah. Gambar sekali tu. Tak dapat digerak ni. Ya, alamak banyak lah. So, Hah? Sekarang video? Nak gambar? Nak gambar? Okay, first of all, Oh, ni yang letak kat tisu. Ni letak kat kain, letak kat hidung ke? Tak ada. Mana dia? Kalau aku baru. Hajun terikat. So, awak ambil kapas ni. Okey, bahaya ni. Boleh mati pun. Tak ada lah. Teacher, if excessive, you can die. Letak ni basah kapas. Excessive. Buka. Dalam ni lah, supaya tak terkeluar nanti. Tertumpang ke apa. You should have seen how much you want. Alah, mak keluarkan je, tak apa. Banyak chloroform. Isi pensan because I still open. Lagi. Basahkan dia. Setuk kan? Basahkan dia. So, kita lagi banyak, lagi cepat. Take out your watch. Ya, si, selain. Oh, bau ni. Jangan. Kuatnya. Aku kemikal yang beli buat binatang-binatang. Letak kat belakang ni tau. Binatang suka. Nama dia kentut tu kan? Lama. Tidak ada yang mati lah. Lagi. Ini bukan Zara ni. Nak betul-betul mabuk kan. Ayodin ni. Itu kau kena. Hah? Hei, jangan. Cikgu, saya datang. Cikgu akan datang. Dah cukup basah dah. Cikgu dah cukup basah dah. Tak apa. Titik dulu. Lagi? Habiskan je dah. Okey. Boleh ke? Lagi ni lah. Cepat sekali pingsan. Dah cuman. Okey. Cikgu telefon dia. Jangan buka. Kena masukkan tutup mulut. Masukkan katak ni, terus tutup dengan tu. Basin lagi satu. Masuk dengan apa? Dekat hero. Kita sponsor hero. Okay, masuk lensing lah, masuk lensing. Takkan gambar aku lah. Ya. Nah, saya belum. There's this. Kita tuang je. Eh, kau. Pandai-pandai lah lima. Aku tutup. Okay, aku pegang bawah. Masuk lah katak, lepas tu tutup. Degar. Guna sarung tangan. Ikan tak payah. Panas ni. Guna sarung tangan. Pandai pun tak. Dua. Tutup. Tahan. Cuk, jumpa mana besar ni? Siapa beli? Okey, kau jumpa. Jawab. Eh, no. Siapa yang jumpa ni? Joel. Bapa Joel. Dia gerak lagi. Jumpa lagi lepas. Atau Islam kena lagi kata? Can. Can. Makro ni. Makro je. You got eat before? No. I got eat. Slap bad lah. Softer than chicken, better. But the bones are is like them. It's like, you know, like ligaments. Yeah. Soft. Yeah. Like that. Yeah. Don't sorry, tell. It is like chicken. Yeah. It's going to die. The whole room is filled with the strangers. Chloroform. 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 Chloroform.
gerakkan sikit. Jual bulan. Mata buka. Oh, kaki dia gerak. Wah, yang belakang tu mata buka. Yo. Wei. It was back then. Start showing the inevitable survivor. Apa, tak tu. Tak kau benda-benda tangan aku kenapa? Kelah macam soft. Tak rasa macam kau pakai glue sangat kan? Rasa macam pakai glue sangat. Is it powdered or what? So, dia sangat powder. No lah. Kau tengok kata tu satu je. Kan? Dia lagi bernafas. Memang dia nafas dia kan. Memang dah tidur. Nak pingsan nak tidur kan. Kau pingsan kau nafas tak? Bodoh bila. Dia pingsan hidup lagi. Belum. Tak, memang hidup lagi. Kita tak kasi dia mati. Dia masih. Dia kan sedar. Cucu gue. Kutish. Kiss it. And then become a princess. Cium saya. Cium I kiss it then become princess. Tak bijak dia kisih kat situ. Tak, kat sini kau kat situ. We are love, right? So we need to die together, right? Oh, tu kayaknya. Pinsan dah kata? Oh, wait. Bocor. Bocor. Kau rasa kan apa kata tu tengah fikir ni? You dah pinsan dah? Nak fikir apa? Aku nak tanya korang. Okay, bukan. Bukan. Bagi lama sikit lah. Sebab bila korang bedah tu, dia... Hidup bangun. Dah tiga minit. Belum. Besarnya. Lah, bau. Ah, cikgu boleh tahu ke? Jual yang pilih. Wait. Dia tutup mata. Berapa? Dah. Dah 3 minit 40 minit saat. 15. RM5. Jual pun lagi kecil lah. Kata mana boleh tutup mata. RM11 je. Rumah makcik aku ada banyak. Jual semua was smaller. Macam pusing. Gerak lagi. Memanglah kau tu. Memanglah kau orang gerakkan. Dah pisah dah, dah pisah dah. Ya ke? Siapa nak ambil risiko? Dapat minit. Cikgu, pegang ayo. Cikgu, cari nak pin. Saya tak ada pin. Cikgu dia akan pensan dalam 20 minit cikgu. Saya risaulah bila terlepas. Sedihnya. Aku sedih lah. Tak fikir benda tu akan mati kan. Dah 4 minit ke cukup? 5 minit ke? 5? Wih, Afiq come lah. Cepat. Kita nak lepaskan kata. Apa kau buat ni? Ready. Wah. Ikhlas-ikhlas yang pula. Cepat-cepat. Korang nak melaksanakan dia. Dah, okey. 4 minit 30 saat. Hidup. Tak. Okey, niat dalam hati kita ni nak belajar. Jangan fikir nak bunuh-bunuh. 40 saat. Pergi jimat. Pergi jimat aku tak? Kau pergi. 10 saat lagi. Dia pula tu. Questing benda tu lompat kau. Keempat. Bincang. 9 mana ni? 4. 3 lama lagi. 3. 2. Kau ingat 5 minit kan? 1. Dah 5 minit. 3 dah. Jangan lawak tu. Pegang. Grip. Bismillah Rahman Rahim. Is it kata? Cikgu licinnya. Just to balik kan ini. Oh, ya Allah.
belajar lah. Ini dah aku memang lah. Aku nak tanya ni, aku nak tanya ni. Allah geluk tarik lah. Tinggi lagi. Kau pun cuba. Pak ganas. Ipoh. Tak, dia dah. Pingsan lah. Oh, dah bagi dia. Ah, macam tu ye. Dalam lagi, dalam lagi. Gemuknya. Cikgu aku. Cikgu jangan pergi dulu. Mas. Tak ada. Tak ada. Tak cukup. Okey. Okey, pat tarik pula. Tarik. Oh, tarik. Kau nak sembelih nak makan. Allah. Oh, go ni. Tadi. Eh, pasal masuk kan kontong. Go Asri. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Asri nak sikit. Nak sikit. Oi, cikgu. Potong ke atas juga. Potong ke atas juga. Sebab tak dari sini. Tarik jelah. Pegang. Ah, pasal 3. Ah, yes. Tak boleh kan. Nak try. Atuk venter ni. Eh. Hidayah beli ya benda ni. Berapa lama chloroform kan? Tak. Okey, kau tak dia. Berapa lama? Jam kot. Oh, setengah jam. Okey, lepas yang tu. Kalau tak lepas setengah jam aje dego. Cikgu, paku tak cukup ego. Jangan paku lagi ah. Potong lepas yang kedua. Ah, potong ke atas, potong ke atas. Ni nanti memang tak ada. Potong ke kepala nanti. Mati tu. Mati dah ni? Belum. Belum. Tak ada pensel lagi. Cikgu ni lapis. Eh, ni belajar. Okey, potong ke atas, potong ke atas. Baru juga dia. Ni demi sign. Tak. Ada bau. Cikgu apa lagi ke? Okey, itu satu lapisan. The second one tu sama. Sebab lu berbuka lagi. Potong. Masuk terus. Kalau dia lompat macam ni ke? Cucuk tu. Cikgu ikan tak ada. Ikan dah buat hari tu busuk. Tak ada dia keluar. Tak ada. Kan. Dan belum lagi habis. Bukakan. Gerak. Cikgu. Bukakan. Cikgu dah pingsan kan? Dah sedar. Ini pingsan. Wah, potong lagi ke atas, Potong lagi ke atas. Ha, ya. Habiskan. Habis sini. Sampai kelip ni. Nanti you senang nak buka. Badan dia gerak lagi. Masuk dalam lagi. Ah, masuk. Masuk je. Diamlah. Ni macam aku doktor. Bi quiet lah. Kau tahu doktor sunyi ke sebab doktor sunyi tu kita tengok. Kau doktor freak dia. Dia dengar. Okey buka. Lepas tu bawah dah okey. Ha ye. Channel okey sampai habis. Tak cerah sangat bawah sampai habis. Tu urat dia. Mana kepik? Tengah pengepik. Urat dia. Merah. Tu kat bawah kulit lah tu. Cikgu saya nak gigit tak salah tuan. Woi, 6 pack so. Bukakan. Mulai dari bawah lah, jangan mulai dari tengah takut terkena organ dia tu. Bukakan. Mulai dari bawah. Tu apa kau buat? Hati-hati. Tajam. Atas. Tak boleh, aku boleh dengar sebab dia dah mendekat. Tolong tarik sikit, Asri. Mana? Ini tajam tak? Tajam sebenarnya. Tajam. Susah. Boleh pada bagian tu bawah. No, because Elias. Kamu reporter kat Tyron. Kenapa tak drone?
potong. Wek paling kau. Potong ah bagian isi. Jangan terlalu kuat. Ini isi. Tumpang kan jangan klik ini. Ni potong ni. Saya tak loot je kau buat dah. Kau macam kau nak melukis je. Siang ikan. Oh bau ni ke? Ha, ayam. Kau main ada macam ayam kena. Lambat lah sup. Okay. Dah 10 minit lebih. Dia tengok dulu dah. Okay, relax. Tak ada apa-apa. Tak ada apa-apa. Kena tarik dulu bang. Weh, Hidayat. Kau pun nak buat polo macam ni. Doktor pakar. Weh, dah diam. Bukan ada asisten yang ni ke? Tu asisten sebelah. Dia kecil. Tapi ni kalau buat atas ni, dia buat lagi stres orang. Nanti kau ada pada kamera. Yalah. Sebab dah tak nampak dah. Dia dah paku kulit dia dulu. Dia dekat dalam surgery ada orang yang rekod. Potong oh ya. Mancung kau boleh kata. Main, potong main. Lemak sikit sana. Ini main. Jual punya lemak. Cikgu lepas tu? Ni kata sihat ni banyak sangat lemak. Dah lah six pack. Sihat. Tapi ada orang rekod kan. Kata dia sihat. Tari. Dia tak distribute dah. Okey, tarik kulit belah kiri tu paku kan. Kiri kanan paku kan. Jangan duduk atas meja makmal. Jangan duduk atas meja makmal. Duduk atas kerusi. Nampak aku buat apa? Pakukan. Sungai main. Ah, belah kanan pun sama. Dia tak bau. Lagi. Yang ni kuat tu badan. Letak tu ke bawah. Jual. Ah, betul. Jual punya lembik ke? Dah mati. Kita tangkap dah mati. Cukup. Okey. Nanti nanti keluar. Hei Zikri. Bunuh lah. Mana dia bunuh? Kita pisahkan dia je ni. Dia duduk lagi. Mata dia buka lagi. Potong. Asing kau tengok ke Joel buat? Ah ya. Saya ni semua. Okey, pegang yang warna putih, selaput putih tu dengan menyepit nak tarik dia. Menyepit. Ha, tu lepas tu gunting. Aku jual lagi tu sampai boleh guna pisau dah takut cedera tim dalam dia dah. Tim jual buka mulut semua. Ha, they open the mouth, you know. I was like, guys, serious. No, they take the mouth and then they open it. They look inside. I was like, ada buat apa lah. Cuba. Okay. Tahu ada lagi. Lek lu. Masukkan. Jangan masuk terlalu banyak. Nanti kena. Gunting. Boleh dah ke belum? Eh cepatlah. Sampai atas. Sampai atas sana. Tarik dengan tu. Jangan main gunting je. Terkena. Gunting ke? Tidak. Gunting ke bawah dulu. Organ dalaman ni takut rosak. Nipah benda apa itu? Guna gunting. Asli potong. Kita buat lipah. Bawang tak lip. Ikhlas buat tadi ikhlas. Saya fikir pun saya macam. Bawa tu aneh. Siapa yang buat? Yeah. Hidayat Asri. Asal wangi je. Dia ada air. Ada air.
Okay, cikgu. Cikgu. Ya, aku nak potong lah. Tunggu robot. Atas. Jangan sengit. Okey, tak apa-apa. Sengit pun lagi bagus. Ha, tu. Allah, jantung ni. Jangan cucu. Okey, ya. Kau. Mari, ten. Comel pula kata. Nak mati. Dah 20 minit ke? Sampai bawah. Lepas bedah yang apa jadi ni? Tadi kloroform 5 minit. Kita sambung balik jahit balik. Setengah jam. Dah 15 jam, dalam 15 minit lah. Janganlah rumah ni, aku demas hari. Ada 15 minit lagi sahaja. 15 minit lagi. Okay. Bal. Direk. Besar. Cikgu. Dia menggetar kan? Okay. Aku potong. Nanti jantung dia akan kena blok dengan apa tu. Okey. Kena dua lapis kan? Dia letak sampai pegang. Tu sikit. Potong. Keras ah? Tak, dia macam nipis gini, macam contoh nak potong benang yang dah basah. Dia macam daging lembu. Cikgu dah. Oh, nampak tu. Kak jantung dia. Haji. Ha. Kenapa tak ada ni? Nadi potong ke? Sini nampak. Kamera dia lurus. Tarik. Cikgu, Nadi potong. Potong. Nadi mati. Nadi. Urat. Pulse. Nak saya tarik tu. Dia cepatlah. Matilah dia tarik. 11 minit sudah. Tarik je. 11 minit. Pergi jangan. Ha? Ada lagi 14 minit. Habis. Okey. Dia slow ke? Kulit dia mati. Okey, nak kau boleh nampak. Tak nampak. Tu nampak bergerak. Tuan-tuan jangan blok tuan. Aku rasa tak boleh nampak. Hey, class, if you kiss now, I think will be a dead man. Apa? Kalau cuma sekarang, nanti tiba jadi orang mati. Lampu besar tak ada tu. Lampu besar kat atas dia. Cuba potong sampai ke sampai tuan. Jangan gerak tuan. Sampai kat atas. Jangan ke atas. Butik selap peluh. Hey, jangan. Kenapa lagi ni cerita lagi ayam? 12 minit. Okey. Tu potong lambat. Okey, hati-hati. Tolong sikit Paris. Tolong. Jangan telah tolong ni. Hati-hati. Tolong. Ini atas ni. Kena potong ah nanti. Potong yang bawah tu kena potong. Ah yang atas. Tapi kena potong sampai sini. Sampai sini je kan? Potong bawah, tak apa. Sampai telok dia. Sampai mana? Daging. Itu orang kata daging sedap. Ya, betul lah. Ha, memang sedap weh. Kau pernah makan? Dah. Okey. Yang lama. Okey. Stop the bleeding weh. Jangan nak jadi saja ni. Jadi dah nafas ke? Lang sehat lah. Jantung. Dia tak isar rokok. Azman, fokus. Ibu dia. Yang coklat tu. Bukan yang tepi dia. Asri. 13 minit. Macam ambil video anak-anak lagi. Susah kan? Macam kau punya. Tu apa? Pada betul apa betul test tu. Tu apa je? Apa lane besar ni? Test test kau, faham? Kalau macam tu kata guna sini. Apa tu gelang ni besar. Apa ni besar tu? Sadar ah ni. Kata ni. Ye.
Kalah aku. Okey. Ba ba memang. Nanti benda tu akan kecut dah. Ah, nampak? David tengah berdegup lagi. Kita orang tak potong lapisan ni lagi. Kasih cikgu tengok sikit tepi sikit. Cikgu telefon aku. Mana ya Cahat ni ke? Nak melun dia. Tak tahu. Saya tak nampak Cahat. Cikgu nak tengok sikit. Saya tak nampak. Ya tangan penat ah. Dia, dia. Dewi, aku dah potong aku dah. Dah. Aku potong daging dia dah tu. Okay, nanti paku lah. Yang bagian isi tu. Ni. Oh, nanti saya kata. Haa, tu kalau boleh potong sini sikit. Ni. Nak tengok otak weh, nak tengok otak. Semua orang nak tengok otak. Otak. Eh, Faris, tengok tu. Okay, dari sini korang kena adventures sendiri lah. Ini memang dah keras. Jom, ni gua pulung. Ni solat ah. Kesian Leonardo elak peluru dia. Tak peluru dia, tak ada kain. Kain kat belakang tu seluar dia pun boleh seluar. Doktor. You can save me doktor. Pelak peluru dia. Ni kain peluru dia tu ah. Benda ni dah dah. Siapa ni? Siapa ni? Cikgu, tisu, ego tisu. Ada. Belum kau ni pun banyak bedah orang. Ini ni. Eh, tak payah, tak payah. Paku ah. Paku. Paku balik dia. Terbalik ah, terbalik ah paku. Tak ni boleh lagi, tak apa. Apa apa Azri? Ya. Atas sini pun kena potong lah nanti. Ada benda. Boleh kita pelik air. Tulang. Ya, jangan naik. Dalam sakit-sakit. Sini. Tapi jual punya kena buka sampai dalam. Sekarang kau pun lurus. Ha? Kau berapa tadi jam? Kau jam kau. Ini macam 3. 1.5. Keras kan? Buka, cuba buka. Cuba buka kulit sekejap. Kau tak pergi. Boleh ada buat macam tu. Ya, serius. Ini makan. Perlu pakai semua. Kenapa? Ikutik. Zikri. Tukarlah. Hati-hati, tulang tu mungkin nanti kena jantung. Buat rendang ah. Bagi Erin. Kaki dia. Terus pegang. Kena potong ni buat apa? Oh, dapat potong kan. Tak ada. Nak nampak kan ni, nak nampak. Kena potong rangka dia, kena potong rangka. Macam nak mati kan dia. Bunuhlah kopang. Jangan. Bagi dai. Bagi sorry. Blade loss. Lagi tersisi. Untuk potong adalah potong. Dia tengok apa ni? Tak, potong tu lah. Bukan bunuh. Jadi kau ada jadi tak terpakai tulang eh? Acarlah jangan. Tak nak. Otomatik. Ini gaming hard. Oh, kau nak 15 minit. Tak jelah. Cakap buat. Tekan kuat sikitlah. Ha, sedap ke? Macam ayam rasa dia. Ha, sini. Masak lemak. Relaxlah. Ni makan ni. Tak leh. Boleh ah. Cuma tak boleh. Boleh makro. Katakan walam. Makro. Walam tak boleh undi. Walam haram lah. Bukan makro. Makro lah, cik. Aduh. Eh, walam eh. Walam haram lah. Makro lah. Apa ni walam? Bukan walam lah. Okey, kenapa haram? Sebab dia walam. Dua walam lepas tu ada darurat ke tak kalau makan? Kalau darurat lagi. Bum. Darurat kan tak? Dah sekali kau makan. Darurat baru boleh makan. Memudaratkan ke tak? Tak kan? Lepas tu? Lepas tu ada yang kata air poisonous. Apa haram? Alamak. Haram perkara. Kata lain dia kata poisonous. Sambung break. Lain fatwa ni. Yang Amin rasa kata. Potong kaki dia jap. Ni potong kaki dia. Ni apa? Cikgu boleh potong kaki kau. Potong kaki. Yang besar tau kan kau. Tak boleh keluar. Cikgu tu darah yang expand. Apa tak keluar? Bukan, okey. Okay, jelasin cepat. Cikgu boleh potong kaki. Tapi nampak jantung. Dia bernafas. Paru-paru dia lah. Macam yang lihat eh? Yang ni yang besar ni. Lang, paru-paru. Macam lang. Macam lang. Paru-paru. Ha? I think that's the lungs lah. Tak, ni tulang ni. Dia kat tengok sini. Haa, tulang. Tulang dengan ada ah, dia potong. Wei, jangan tolak aku nak nampak ni. Buka mulut dia jap. Bilik. Memang kat mana ni? Jap. Lagi masuk sini. Oh, something kau potong something ke dia
Adakah benda yang tadi tu? Ya, benda tak tengok. Sebab tu kita potong. Benda tu dah jam. Ni itu apa? Cucuk sikit. Satu gentleman kan? Ya, kau kata apa? Liver. Saya rasa liver. Ah, liver? Liver, perut. Kau nak apa ni? Nak ambil apa? Pes ya? Cikgu ni ada apa ni? Tengok. Dah kata. Mana cikgu, cikgu, cikgu. Siapa yang vibrate tu? Sokok ke dia? Sokok. Kau tengah main-main. Aku rasa yang tadi kita potong tu kan tu selalu pernafasan ni. Yang hati dia jadi macam ni. Kan betul cakap dia tu. Itu benda ni. Dah lah. Kau angkat macam tu. Macam ni. Kenapa? Dia sekarang apa ya kau? Ya oi, tepi tangan. Banyak info. Makin lama makin dekat ni, apa naik atas lah. Cikgu sebenarnya meletak. Ya, kita nak buat apa ke depan ni? Asal ada banyak info ni. Sisi penggambaran. Satu phone cukup. Tak, sekarang ni buat apa? Sekarang ni buat apa? Ni dah 20 minit kau. Kita nak tengok lah, dia punya respiratory. Dah, cuba buka bahagian kulit kan. Ah, jap, jap, sebab bahagian ni 10 minit tak sekali. Tadi buka kat sini. Cucuk mata jap. Aku ni nak siksa lagi. Ya. Ni sedap ni. Buat rendah tak? Dah. Bedah kaki ni tak? Ya Allah. Alamak. Banyak betul lah suara. Kaki macam sedap. Kaki memang pun sedap kan kata. Sarap ni sarap. Cakap dia aku. Katanya makro, makan aja. Dia cakap orang ni. Ah, weh. Okay, makro kan? Tunggu main. Weh, masuk. Okay. Jemaah makan. Katak ni macam petai je. Tak nampak? Bodoh lah. Bodoh. Kata aku dah masuk ke pemi. Bayarlah. Takkan aku. Ya, aku mati. Macam ni? Tu yang besar tu ni hilang. Tu? Ya, hilang. Style lah. Apa bau ikan lah. Azman dengan Riona apa lagi style? Okay guys, kita cerita sikit Yusof. Tengok sebagai tengok mana tengok. Allah. Kita boleh tengok. Ah, tengok pundi ni. Jom kita compare kan, kita compare kan. Endless ni. Compare, compare. Balik ke macam ni. Itulah Endless dia. Dia dekat sangat. Mana Endless ni? Ya Allah, tak boleh cari Endless. So tadi tu liver, lung dia. Nak tengok lubang tu. Ni tu. Ni saluran Endless dia. Ni ke? Putih ni. Oh, so balik jalan kaki. Tu dia LRT. LRT pun jam juga. Oh, just tambang ke tambang ke jam. Tak apa. LRT pun jam. Gambar orang lah, gambar orang. Ni tolong kau ambil. Cikgu, Azina, asal stand asal. Kenapa? Ni. Ni kawan-kawan. Saya akan explainkan. Mana semua testing? 22 minit. Mana lah? Dia tengok. Dia dah habis tu. Benda-benda. Cikgu dah habis ke? Tu dah kembang lah korang ni. Dia rasa kembang. Ni bye. Rasa jangan pecah tu. Weh. Dah habis ke tu punya ni? Tolong aku sikit. Tolong. Tolong. Ya, jangan dia. Ambil pecah. Ambil pecah. Tak tahu lah, tak tahu. Ambil pecah. Dengan kembang ni. Yang atas tu. Eh, kita terpotong dia punya sisa pernafasan ke? Ya, kau terpotong yang belakang. Yang ni, yang ni. Dah. Stomach dia ke? Mana dia pergi tu? Selamat kecil tu. Ini macam tak respon sangat lah. Masuk nanti je intestine. Apa? Tengok ni. Tengok ni. Depan ni tanam ke apa? Dah pecah dah tu. Apa pecah? Eh, lepas ni makan lah makro je macam pecah. Apa yang pecah? Sedap kan rendang? Jom tak gambar je. Rendang, rendang. Okay, okay, okay. Aku tengok. Tak gambar je. Weh. Okay, jap. Oh, korang je lah. Aku macam-macam. Siapa yang belajar? Okay. Okay, darah dia. Darah? Sini. Dia masuk lah. Tuan. Dia masuk lah, Joy. Satu. Dua. Masuk lah. Okay, nanti kau. Kau banyak kegeri. Ya, last. Cikgu, ni nak buat apa?